preparation untuk birthday surprise Anzana. Kita akan buat kejutan sempena birthday Anzana yang ke-27. Jadi it's the first surprise birthday party untuk dia. Tolong komplot dengan dia punya boyfriend Hanif. Kalau nak tahu Anzana terkejut ke tak, tunggu. So aku macam selalunya kalau celebrate birthday satu hari je kan. So tiba-tiba sampai dua hari ni kenapa pula kan. So alhamdulillah, thank you so much to Anzana Silvers for supporting me. Happy birthday Anzana. Semoga panjang umur, berjaya dalam kerjaya. I pray for your success. I pray for your happiness. Semoga Allah sentiasa merahmati kita dunia dan akhirat. Okay, mana present? Oh, this one. Oh, happy birthday, sayang. Thank you. Buka sekarang kan? Buka. Oh my God. Is this a drama or what? Tak, saya takut katak. Kami juga. Dia lah. Oh my God. Kau melakon ke? Hey, you're a good actress. You're a good actress. Oh my God. Dia siap meleleh mata. I'm a child. What's going on? Okay, test pun tahu. I hate that. Azana datang